Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. SRC perbicaraan berulang boleh berlaku jika AGC tolak representasi Najib. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Perbicaraan berulang boleh berlaku sekiranya pejabat peguam negara AGC membuat keputusan untuk menolak permohonan bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak untuk menggugurkan tiga lagi pertuduhan kes pengubahan wang haram melibatkan dana SRC International berjumlah RM27 juta. Pentadbir laman Facebook Najib Razak berkata kes tersebut sebenarnya adalah sebahagian daripada kes SRC International sebelum ini yang melibatkan dana RM42 juta. Menurut beliau, kes itu sudah selesai serta melibatkan isu dan saksi-saksi yang sama sekaligus menyebabkan perbicaraan berulang yang bercanggah dengan perkara 7.